Assalamualaikum dan selamat kembali ke FTV uh, Hari ni kita vlog sikit lah, kita nak sembang sikit Jadi cerita kita hari ni ialah mengenai Tesla lah Pasal mereka baru saja mengumumkan uh, tahap kewangan mereka pada suku ketiga tahun 2020 Dan uh, sungguh banyak lah benda yang uh, mengkagumkan di situ ke, Di mana mereka mencapai beberapa rekod lah dari segi uh, penjualan kereta dari segi pendapatan mereka dan juga mereka menambah dia punya cash uh, equivalent sebanyak 5.9 bilion dolar sekarang dia ada cash reserve of 14.5 bilion dolar dan uh, ini kita kena tengok um, uh, berapa banyaknya benda ni ialah kerana you have to put into perspective sekarang ni syarikat Tesla ni sedang membina dua kilang eh. Shanghai uh, baru hampir full, belum lagi sampai pun full capacity, masih lagi ada equipment tengah masuk kat Shanghai tu dan manakala Giga Berlin dan uh, Giga Texas sedang dibina jadi mereka berbelanja sebenarnya 2.4 bilion eh, untuk uh, the new production capacity dalam uh, suku ketiga sahaja uh, dan despite that masih lagi menjana free cash flow of 1.9 bilion eh. so ini, ini menunjukkan mereka sedang fokus uh, dengan masa depan lah dan uh, terus mereka katakan bahawa target-target untuk production model 3 dan model Y di Fremont dan uh, dan juga uh, di, di China sedang meningkat lah untuk mencapai maximum capacity. Tapi apa yang lebih menarik lagi dalam slide pertama ni, kita tengok mereka sedang uh, implement ambitious architectural, architectural changes to their, products and factories. So, dua benda eh. Perubahan dari segi architecture untuk produk dan juga untuk kilang. Dan kita nampak uh, di mana masa masa Battery Day mereka berceritakan tentang pelbagai perubahan dari segi arkitektur produk lah. Ini termasuk dari segi penghasilan bateri dan pack bateri itu sendiri di mana ia akan menjadi uh, structural Kalau sekarang ni pack bateri itu memang structural lah untuk kebanyakan kereta elektrik Kerana ia ada casing besi ataupun casing logam Uh, tetapi sekarang ni, untuk masa depan, Tesla akan menjadikan bateri itu sendiri sebagai structural. So, ini akan menjadikan pack bateri itu lebih kukuh dan lebih teguh lagi. Dan ini akan uh, menyumbang kepada rigidity and stiffness of the car body lah uh, for Tesla. Dan selain daripada itu, structural changes to the product itself, eh, ialah mereka menggunakan casting, eh. casting besar untuk bagian depan dan bagian belakang kereta yang mengurangkan 400 lebih uh, komponen uh, metal stamping. Dan pengurangan uh, komponen metal stamping ni akan ada menghasilkan uh, perubahan struktur di, di segi kilang juga ya. Eh. Uh, di mana kalau uh, kilang itu sekarang tidak lagi memerlukan stamping line uh, yang begitu banyak dan juga tidak memerlukan uh, welding robot yang begitu banyak ia akan menggunakan ruang yang lebih sikit. Nah. Di sini kita tengok gambar uh, casting machine yang besar macam rumah ni sudah dipasang di Shanghai. Kalau kat sini kita tengok ada barisan uh, Tiga Casting machine Satu, dua Dua casting machine Yang besar sudah dipasang Kat sebelah sini kita tak tahu ada apa Tapi kat sini kita nampak ada dua casting machine yang besar Yang sudah dipasang Itu scale kita tengok ada manusia kat tepi tu eh. Jadi casting machine ni besar macam macam rumah lah Besar macam rumah Rumah, rumah berkembar punya besarnya dan ini akan menghasilkan casting untuk bahagian depan dan bahagian belakang kereta. So ini saja akan menjimatkan aa, begitu banyak lah kalau kita tengok kalau awak pernah masuk kilang kereta satu casting machine ni aa, seperti rupa dia lah besar saiz tu lebih kurang macam aa, satu stamping line yang mungkin ada satu, dua, tiga atau 4 maksimum stamping machine. Saya rasa untuk 5 stamping machine bersepanjang lagi berdenilah. Saya rasa mungkin mungkin 2 ataupun 3 maksimum 3 stamping die kat sini boleh masuk dalam ruang yang ada uh, sebesar casting machine ni. Jadi casting machine ni bayangkan eh untuk untuk satu line yang ada 3 stamping die dah hasil kita hanya mengambil kurang yang sama untuk satu casting machine yang menyelesaikan keseluruhan masalah stamping dan welding untuk bahagian depan dan juga bahagian belakang kereta so kita assume satu bahagian depan satu bahagian belakang kereta lah dan uh, mereka hanya perlu menukar uh, acuan itu ataupun mold uh, untuk model-model yang yang berlainan lah kalau kata sekarang buat untuk model 3 uh, boleh tukar untuk jadikan model Y pula kalau ianya berbeza mungkin tidak mungkin sama ataupun untuk model yang lebih besar lagi dan kini hanya tinggal bahagian tengah iaitu bahagian uh, lantai yang perlu di, dihasilkan secara asing dan sekarang kita tahu bahawa bahagian lantai itu uh, kebanyakan strukturnya adalah battery pack itu sendiri. So ini perubahan dari segi structure uh, apa tu uh, produk itu sendiri akan menghasilkan penjimatan yang agak banyaklah pasal kita tengok uh, daripada uh, statistik ataupun daripada uh, slide yang mereka berikan ni menunjukkan bahawa mereka akan boleh menjimatkan uh, sehingga 56% dari segi uh, cost uh, of tak tahu ini cost of production ke apa ni cost reduction sebanyak 56% untuk bateri itu sendirilah dan di mana di sini mereka kita dengar banyak syarikat cakap tentang outsourcing Tesla bercakap tentang insourcing mereka akan menjadikan uh, syarikat mereka lebih vertically integrated lagi di mana sekarang benda yang paling banyak dia outsource ialah production of battery lah dan mereka nampaknya akan menghasilkan bateri sendiri they committed to that nak mereka menghasilkan 56% pengurangan dari segi cost production itu sendiri dan yang lebih menarik lagi sebelah kanan tu kita tengok pengurangan daripada capex sebanyak 69% maksudnya kilang yang mereka akan bina untuk menghasilkan bateri itu adalah 69% lebih murah daripada kilang yang ada sekarang So itu satu I'm sure that contributes to the cost of the production uh, apart from the cost of material lah di mana sekarang mereka tidak saja melihat lithium tapi juga melihat nickel uh, dan dan um, uh, manganese dan juga uh, uh, iron eh sebagai dia uh, punya bahan bateri. So ini semua sudah tentu akan menghasilkan penjimatan yang lebih banyak lagi lah untuk Tesla dan uh, penggunaan bateri baru 4680 ni dijangka akan terus menjadikan mereka lebih kompetitif dari segi produk itu sendiri. Jadi the change in architecture for the product akan menjimatkan berat dan juga menjadikan kereta lebih ringan dan ini akan menambahkan kecekapan produk itu sendiri. Jadi mereka boleh menawarkan sama ada jarak benda lebih jauh ataupun pecutan yang lebih baik ataupun apa-apa sajalah yang uh, lebih menarik lagi nak the, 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 yang ini nombor-nombor ni yang kita tengok ni memang semua menunjukkan Uh, total revenue grow 39% year on year uh, operating income record level 809 million 9.2% operating margin ini untuk keseluruhan syarikat eh dan uh, cash uh, equivalent meningkat kepada 4.5 bilion ini semua memang angka-angka yang cukup menakjubkan lah. tapi kat sini ada satu angka yang patutnya akan menakutkan semua pemain-pemain industri otomotif lah kita tengok dekat uh, barisan kuning tu eh Uh, Q3 2020 Automotive gross margin Automotive gross margin dia 27.7% Ini satu angka yang Saya kira sangat tinggi lah Untuk kebanyakan syarikat kereta Mungkin gross margin Kalau Terra pun 10 hingga 12% Uh, mungkin ada yang boleh uh, jimat banyak duit in terms of dia punya warranty claims ke, dia punya produk more reliable and they develop uh, in a shared components ke apa ke I think it's still between 10 to 12 and maybe paling terdapat 15% lah jadi Tesla, Elon Musk bercakap dia mau mencapai tahap gross profit untuk dia punya automotive uh, products, 30% dan ramai orang kata uh, tak masuk akal lah mungkin masa mula-mula orang kata mungkin boleh sebab dia syarikat kecil or for whatever reason But now dia sampai 27.7%. Dan angka ini dicapai sebelum mereka implement uh, cost cutting yang mereka dah sebut dari tadilah dari segi uh, uh, architecture of production facility dan architecture of product itself. So kita tahu bateri saja akan menghasilkan penjambatan 56% dari segi dia punya cost of battery. Dan cost of battery constitute the large portion of the cost of the car itself. Uh, some might say sampai 30% lah the cost of the drive line, campur bateri semua. So, if they can reduce that, you know, then it's another further reduction of maybe, uh, I don't know, 10 to 15% of dia punya uh, cost of production untuk kereta-kereta mereka. So, sudah tentu automotive gross margin tu akan meningkat lagi. Dan if we uh, factor in uh, cheaper factories, huh? dan uh, itu akan meningkat lagi lah saya tak tahu sampai banyak mana dia boleh meningkat tapi targetnya sekarang ialah 30% lah dan nampaknya mereka akan boleh mencapai 30% tu dengan dengan agak mudah dan di sinilah di mana ia sangat menarik kerana berulang-ulang kali eh uh, kita ingatkan Tesla ni punya kelebihan ialah pada produk dan pada teknologi tetapi syarikat tu sendiri insist dia orang punya kelebihan di masa depan uh, ialah dari segi efficiency in manufacturing So kalau saya sebuah syarikat kereta, saya bos syarikat kereta sekarang saya mesti uh, pening kepala nak mikirkannya sebab kita tengok semua syarikat-syarikat kereta besar yang komit kepada elektrik. Eh. Sebagai contoh Volkswagen, uh, Mercedes-Benz uh, dan dan the Volkswagen Group dan Mercedes-Benz yang eh, nampak sekarang yang betul-betul commit eh, uh, to electric. Mereka berbelanja cukup banyak duit. Volkswagen katanya berbelanja lebih tak uh, berpuluh-puluh bilion lah 30 bilion ke 20 bilion untuk menghasilkan uh, platform elektrik baru dan kilang baru dan macam-macam nak dihasilkan ni untuk memastikan mereka ada uh, ruang dalam uh, dunia motor pemotoran elektrik dan uh, saya rasa the VAG group memang yang paling jauh ke depan lah dari segi legacy automaker dia orang ada Porsche Taycan, ID3 dan ada all sorts of uh, Audi punya uh, electric cars e-tron mereka So, mereka dah memang jelas di situ. Syarikat-syarikat Perancis juga ada yang ada kelebihan. Sebenarnya, Renault pun ada kelebihan. Mereka menghasilkan KZE di China. Dan sekarang dah masuk sebagai Dacia di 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 Eropah KZE itu ditawarkan di China lebih di China harganya kurang tu 35 hingga 50 ribu ringgit KZE itu di Eropah harganya sekarang lebih kurang 10 ribu euro ataupun lebih kurang dekat 60 ribu ringgit so itu perbezaan berkaitan spesifikasi dan juga kos pembinaan lah di China dan di Eropah but you can see that orang dah start menghasilkan produk-produk yang mampu milik dan Peugeot juga menghasilkan 208 electric yang keluar satu masa yang sama dengan kereta internal combustion uh, engine mereka dan ianya sekarang memang antara produk yang sangat popular di Eropah. Of course Renault dia ada punya Zoe, lah. Zoe juga ada di Malaysia ni dan ianya antara kereta-kereta mampu milik elektrik yang sudah mula ada uh, di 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 lapangan. Jadi kita tengok uh, kalau Tesla yang begitu canggih berasakan kelebihan mereka bukan pada produk Ataupun bukan di situ kelebihan utama mereka di masa depan Ini bermakna mereka rasa bahawa syarikat-syarikat lain akan boleh kejar mereka lah Dari segi teknologi untuk menghasilkan bateri dan motor Dan sudah tentu, that's why they are finding now Even as they have the advantage, they're thinking of other things already Dan selain daripada manufacturing efficiency punya advantage Which I think will be significant, very very significant Because mereka tetang fokus tentang itu uh, Kita tengok um, uh, dia punya patent filing eh untuk The Giga Casting tu bukan hanya untuk bahagian depan dan bahagian belakang tapi untuk keseluruhan satu unit kereta lengkap mereka nak casting terus dia punya body in white ataupun dia punya structure bawah bawah the skin semuanya akan di, uh, di, dituang ataupun di molded uh, inside eh, on site so ini semua benda-benda yang tak tahulah belum sampai lagi tahap tu sekarang hanya bahagian depan bahagian belakang dan nampak pun dah menghasilkan penjimatan yang cukup besar ini, semua adalah satu yang merisaukan lah untuk syarikat-syarikat kereta lain kerana kalau mereka memerlukan masa 5 hingga 10 tahun ini mengikut uh, anggaran beberapa pakar untuk untuk syarikat-syarikat kereta lain mengejar Tesla dari segi dari segi reka bentuk kereta uh, teknologi elektrik mereka teknologi motor teknologi bateri dan teknologi elektronik integration mereka they like 5 to 10 years ahead depending on who which expert you talk about Now, with a 5 to 10 year lead in terms of the technology for the car, Tesla dah fikir uh, advancement in terms of manufacturing. Ni orang ni tak fikir pun lagi. Orang ni belum lagi pun fikir nak menghasilkan uh, bateri dengan lebih cekap. Sekarang ni orang semua tengah struggle nak menghasilkan bateri je. Uh, everybody from the Volkswagen Group ke Mercedes-Benz ke semua tengah struggle untuk menghasilkan bateri. Nak, nak produce enough batteries for the electric cars. So, that's why kita tengok dekat uh, Europe, uh, the pressure for uh, the electric car market is quite big. Dan, uh, sukar nak dapat uh, kereta-kereta elektrik second hand pada harga yang murah. Uh, awak boleh sembang dengan uh, kita punya local grey importer, dia boleh beritahu. Kalau nak beli Tesla dekat UK, uh, use harga sama macam baru. Might as well beli baru je. It shows that demand is very strong dan orang yang dah dapat kereta tu semua very happy dan takkan jual kereta mereka. Dan, uh, ini satu lagi yang menariknya ialah tentang uh, full self-driving lah. Jadi full self driving ini baru kita cerita tentang advancement ataupun kelebihan Tesla dari segi dia punya teknologi ya. Jadi full self driving ni Elon Musk dah cerita lama lah dia sebab 3 years behind dia janji 2017 ke 2018 benda ni dah boleh roll out. Uh, tapi ada autopilot yang memang jauh lebih canggih daripada kebanyakan sistem lain pada kereta kita lain. Tapi kali ini mereka sudah pun menghasilkan full self driving. Jadi full self driving kali ini menunjukkan kereta boleh bergerak daripada point A ke point B Uh, di atas lebuh raya dan juga jalan biasa uh, tanpa bantuan pemandu. Dan uh, kelebihan ini memang tahun lepas pun Elon Musk dah cakap apabila FSD di, mula ditawarkan, harga FSD itu sendiri akan naik. Jadi FSD sebelum ini yang berharga 8000 US dolar, uh, masuk lepas ini yang bilinya sudah boleh dijual, ia akan berharga 8 eh, 1000 10, US dollar satu peningkatan 25% overnight. Ya. Eh. Jadi, kalau awak ada kereta Tesla yang dah awal lock-in for FSD, nilai dia dah naik by $2,000 overnight. Dan uh, juga kita diberitahu bahawa uh, harga FSD itu akan meningkat kepada RM20,000 uh, apabila varian-varian uh, baru dan undang-undang akan diluluskan untuk membolehkan ia digunakan sepenuhnya. Jadi, kita dah tengok beberapa video eh, uh, FSD ini. Uh, ada different drivers yang dah dapat benda ini untuk beta ni yang mereka-mereka yang dipilih oleh Tesla lah yang dikatakan mandu, mandu selamat dan bila kita tengok memang jelas nampak sistem tu dah mula boleh mengenali pelbagai-bagai benda eh tebing jalan dia kenal orang melintas dia nampak ada satu hujan tu kawan dia melintas dan kereta tu nampak dan break eh dalam malam waktu malam ni sebenarnya dan banyak hujan ni waktu malam pasal masa tu update tu datang waktu malam dan dia terus dapat update terus pergi bawa lah dan ini menunjukkan kereta-kereta ni semua memang uh, jauh lebih canggihlah dan yang sangat canggihnya ialah ia menggunakan kamera dia tidak menggunakan lidar kalau kita tengok sistem sistem lain menggunakan lidar dan ujian-ujian ni ada yang berlaku di di California dan juga ada yang berlaku di Florida so ia menunjukkan ia tidak geofence maksudnya si kereta tu tidak tahu uh, secara spesifik uh, lokasi di mana ia beroperasi dan ia hanya mengenali uh, sesuatu lokasi itu apabila ia melintasi kawasan tersebut dia mengenali dia, dia boleh baca kita tengok daripada gambar ni dia tampak line lain jalan dia nampak Daripada jauh dia dah nampak Mata dia dah boleh nampak dengan kamera Dia dah nampak di mana ada line Dia dah baca Dia dah construct dalam dunia dia Virtual dia Line tu di mana Dan dia dah menunjukkan path Laluan mana yang dia akan ambil Dan laluan yang berkemungkinan Sekiranya perlu berubah So ini semua menunjukkan ini Satu sistem yang sangat kompleks Dan uh, telah berjaya menggunakan Chip baru Dan juga architecture software baru Yang telah mereka hasilkan Untuk chip baru mereka Dan uh, chip ni dikatakan sangat ber berkuasa lah dan ini menunjukkan langkah-langkah besar telah diambil untuk menyelesaikan masalah vision AI. Dan kalau kita tanya pakar-pakar AI, memang mereka kata, once you solve vision AI untuk driving, then you solve all the AI problems. So ini satu lagi ya. Eh? di mana kita kata Tesla ni syarikat kereta bukan Tesla bukan syarikat kereta Tesla syarikat teknologi sebab itu dia tak tengokkan kereta tu sebagai dia punya competitive edge sangat pun dia tak nampak sangat kereta tu sebagai dia punya competitive edge walaupun dia ada competitive edge di situ di mana dia mereka fokus kepada AI Fokus ialah kepada AI kerana dia percaya bahawa inilah cara untuk mengurangkan kadar penggunaan tenaga kita dan penggunaan, -penggunaan bahan api atau resources energy kita seluruh dunia apabila satu kereta itu boleh berjalan 24 jam eh, as a robot taxi then we don't have to build as many cars possibly and uh, it becomes more efficient then kita boleh reduce a lot of things in terms of maybe large infrastructure project untuk uh, large mass transit pasal kereta tu akan menjadi sort of mass transit tapi individualized mass transit untuk everybody so kita ha might have now a solution for point to point mass transit menggunakan single unit uh, small vehicle macam ni so ini satu benda yang kita bayangkan lah, kalau kereta ni FSD sistem ni dah boleh dihasilkan dengan tepat dengan terperinci apa yang akan berlaku. Apa yang akan berlaku ialah mudah. Pasal sistem ni hanya menggunakan kamera. Eh. Dan uh, chip uh, apa tu, apa tu? ultrasonic sensor. Pasal itu yang dia pakai lah, ultrasonic sensor keliling dia. Dan juga kamera. Dengan ultrasonic sensor dan kamera ni, kos dia tak tinggi. So kalau sistem tu dah siap lengkap dan betul-betul dah full proof. Tesla boleh jual ni kepada siapa saja. Dan anda hanya perlu menghasilkan produk dan because kita nampak Tesla dah buat dia punya battery and drive line technology itu open source daripada day 1 lagi tapi dia memang nak nak offer benda tu dan juga sekarang kita tengok syarikat macam uh, di China Mereka mula menawarkan uh, the assembler untuk Apple kan dia menawarkan platform uh, skateboard platform for everybody to buy Geely pun uh, offer dia punya platform dia untuk semua orang pakai apa cerita dia tu kan kita tak tahu sebenarnya pergerakan ni ke mana tapi saya nampak apabila kita bergerak kat arah elektrik modularity will be key will be king bukan saja key it will be king pasal kita tengok salah satu industri yang memang modular ialah industri elektronik kalau kita tengok kalau kita lupalah eh kita tengok di apa nama CD CD mula-mula tu Wah, macam canggih lah, mahal lah. Tapi apabila benda semua jadi modular kat dalam, dia punya laser head, dia drive motor, semua jadi modular. You can buy a completely DVD player siap bawah RM100. Can you imagine that or not? Just less than 10 years sebelum itu, beribu-ribu, 2, 3, 4, 5 ribu dah orang beli uh, DVD player ni. Tapi within that less than 10 years sampai jadi bawah pada RM100. So, bila modularity tu berlaku di sini, kita nampak harga kereta elektrik akan turun dan apabila sistem FSD ini ditawarkan oleh Tesla maka satu perubahan yang sangat besar akan berlaku pada landscape industri otomotif dunia dan kita akan ialah memang argument sekarang orang semua cakap ah, kereta elektrik itu mahal kereta. tak iya memang kereta elektrik itu mahal sekarang tapi saya nampak dengan uh, convergence of modularity that is so prevalent in the, in the electronic industry uh, and also the cost of battery being driven down because there's just so much money being poured into research in this direction benda ni akan turun. Dia sama macam uh, kita saya tunjuk minggu lepas lah. Uh, kereta menggantikan kuda dalam tempoh kurang 20 tahun secara sepenuhnya di New York City. Jadi ini akan berlaku juga di seluruh dunia pasal the conversion ataupun adoption rate ni dia akan menjadi lebih cepat lah. Kalau kita tengok secara global adoption rate untuk kereta mungkin awal 1900 Bayar sampai ke Malaysia ni 1940-an, 50-an dah banyak kereta Dah, dah bersih-bersih epah lah kereta. Basically, you dah tak nampak lah kereta kuda lagi. Dah basikal ada. Tapi kereta lembu semua dah kurang dah. Within 50 years and we are in Malaysia from where it started, say, let's say in Germany ataupun in the US. So, that's kereta. Tapi, kita tengok adoption of uh, cell cellphone pula. Uh, cell cellphone punya adoption uh, mungkin awal uh, tahun uh, 80-an. Yang eh, besar-besar tu, telefon besar-besar tu tahun 80-an uh, dah ada uh, di Malaysia. Mungkin by the time 1995, 1996 semua orang almost everybody dah ada uh, mungkin lah mungkin tahun 2000 lah semua orang dah ada cellphone lah cellphone murah cellphone brick yang bodoh tu at least dah ada lah phone nak boleh nak call lah uh, masa tu pun kita dah tak tak fikirkan uh, landline lagi dah and uh, bila smartphone mula diperkenalkan mungkin tahun 2005 macam tu dan uh, tiba-tiba iPhone diperkenalkan dan begitu cepat sekali Uh, landscape betul berubah daripada smartphone I iPhone tu sampai ke sekarang ni berapa tahun tak sampai 20 tahun tak sampai 15 tahun benda semua dah berubah dengan begitu cepat pasal saya tak boleh saya rasa anak-anak saya yang berumur 14 tahun 15 tahun ke, ke bawah tak ingat pun di satu masa di mana tak ada smartphone mungkin uh, by 5 years ago or maybe even 10 years ago dah so everything is just so everywhere so the adoption rate global adoption rate untuk smartphone is less than 20 years. So sekarang kita imagine untuk kereta ni pula everybody keeps talking about well, tak ada charging facility betul charging facility tu memang satu isu uh, uh, kerana memang kita tak ada untuk long range travel lah. Eh. tapi untuk within the city travel kereta elektrik dah, boleh menyelesaikan hampir ke semua masalah kita pasal secara purata kita hanya memandu lebih kurang 70 km sehari hingga 70 hingga 80 km sehari dan that is more than enough for us to continue Uh, with just one car Yang ada range Macam Renault okay, ZE tu range dia Belum 100 lebih je kilometer Cukup dah uh, The uh, Apa Rover uh, SZE ke Apa benda ke ZFE ke Apa benda The Rover ZFE tu Yang ini pula range Lebih kurang 300 kilometer Dan di Thailand Itu dijual pada harga 160 ribu ringgit So 160,000 ribu Is very uh, reasonable dan untuk 300km dah boleh sampai hampir ke Penang So dengan one charge kita dah sampai ke Perlis ataupun sampai ke Johor Bahru Dah tak ada masalah dah Perlis kena singgah lah Atau Alostar kena berhenti singgah mungkin kat Gunung Semanggol ke Kena ada charger charge dan boleh campur ke perjalanan Dan sebenarnya kita tak, tak payah charge sampai penuh pun Kita hanya perlu charge sampai jarak bateri, bateri uh, kapasiti bateri yang kita perlukan untuk sampai uh, ke destinasi kita lah ramai orang risau oh buat aircon makan elektrik kuat tak sebenarnya aircon kereta uh, menggunakan mungkin uh, 0.2 kilowatt hour pasal kereta tu kecil kita jangan lupa kat rumah kita ada setengah uh, 500 uh, setengah horsepower punya mesin kat rumah kan So dalam kereta less than that even smaller than that kita half horsepower boleh sejukkan satu bilik Ini kereta besar mana sangat ruang dia uh, mungkin 0.2 0.3 paling-paling kuat 0.5 kilowatt hour so kalau kita sangkut untuk 5 jam pun baru 2.5 kilowatt hour kalau bateri kita ada kapasiti uh, 25 it's just 1 tenth. satu per sepuluh sahaja that's assuming we stuck for 5 hours so that's not going to be um, too much of a problem lah so yeah So sekarang ceritanya of course the next step is uh, Kereta yang mampu milik Dan infrastruktur lah Dan Di sini pula ramai orang cerita takut uh, Petronas lah kehilangan Uh, sumber pendapatan lah hmm. Kita kena ingat bahawa dah 10 tahun lah, Kita bukan net importer, net exporter lah. Kita dah sejak 10 tahun dulu Kita dah mula mengimport minyak lah, sebenarnya Kita macam dah production tu tak cukup Untuk menampung keperluan kita Dan anyway we've always been uh, importing pun Sebenarnya pasal minyak kita minyak elok So kita export, kita import minyak lebih murah lah So but sekarang the volume of import Dah exceed the volume of export So itu ceritanya So Petronas dengan apa minyak yang dia ada Sekarang dalam bumi kita masih terus boleh terus meneruskan hidup sebagai syarikat tenaga. Sebenarnya kita sekarang bercerita tentang tenaga. Penggunaan tenaga. Kita dari cari cara mana kita nak guna tenaga. Jadi cara yang paling cekap untuk menggunakan tenaga adalah menggunakan tenaga elektrik. That's why kita tengok kita punya phone semua elektrik. Sekecil je boleh tahan satu hari. Dengan satu hari tu kita boleh dapatkan data sebanyak mana guna tengok movie lah apa macam-macam. So electricity is the most efficient way for us to carry mobile energy source. Itu dah terbukti lah. So as the development of this technology uh, improves, kita akan find ways to make it lighter, smaller, faster, dan better lah. So energy itu kita kira if you look at it as in terms of kilowatt atau the joules or whatever kita nak kira how much energy do we need as a country dan kalau kita gunakan elektrik alakah kadar penggunaan uh, tenaga itu akan berkurangan kerana ia lebih cekap pasal kereta ni dia banyak hilang sebagai haba sebagai bunyi dan kalau you bawa kereta elektrik tak ada bunyi tak ada haba and then that shows the efficiency of the system so ini menunjukkan kalau kita bakar kita guna bawa 90 kilowatt kita boleh guna 85 ataupun 89 kilowatt yang, yang kita bawa tu untuk sebagai menjana aa, pergerakan. Tapi kalau kita bawa aa, 90 kilowatt worth of petrol, hanya berapa banyak sahaja yang di-convert menjadi aa, tenaga. Yang selebihnya, sebagai sebagai contoh, ha, sekarang aa, teknologi enjin yang paling canggih pun claim dia orang ada thermal efficiency of just 40%. Which means 60% daripada haba yang dihasilkan dalam letupan hilang melalui exhaust. So, tu tak campur lagi kecekap kehilangan lain dari gegaran dan sebagainya so the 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 car you bawa you lose so much of the energy that you carry as exhaust as heat as macam-macam but the battery electric you bawa 90 kalau 90 kilowatt tu boleh pakai maybe you lose about 1% saja in terms of inefficiency and the losses in the conversion from electricity to uh, kinetic energy so situ kita nampak bagaimana syarikat-syarikat kereta lain ni kalau tak betul-betul bergerak cepat mereka akan betul-betul terlungkup lah. Pasal kita kena ingat lah bahawa Giga Factory Shanghai ni bermula dengan tapak kosong dan menghasilkan kereta. Ini bukan cerita siap bangunan. Menghasilkan kereta secara masa. Bukan trial run dalam tempoh 13 bulan. 13 bulan from greenfield to mass production. Kita kena ingat dah pasang mesin perlukan 6 bulan nak itu, nak ini, nak gedebuk, gedebak, nak buat production trial run, apa benda semua di 13 bulan kereta dah boleh keluar mass production. So macam mana you nak compete dengan dia? Kita tengok semua kilang-kilang kereta yang kita tengok di Malaysia ni memerlukan masa 2 tahun, 2 tahun setengah, 3 tahun baru boleh mengeluarkan kereta tapi dia orang menghasilkan mass production within 13 months. So they focus on the machine that makes the machine is very real and nampaknya dengan Giga Berlin mereka akan boleh menghasilkan kereta untuk pasaran Eropah dan Giga Texas tu saya rasa macam ramai orang agak akan jadi tempat mana menghasilkan Cybertruck lah. Dan apabila Cybertruck itu mula keluar dan jalan motos dengan Ford lah. Dua penghasil pickup truck paling besar di dunia ni patutnya memang kena berpeluh daripada sekarang lah. Pasal, I don't know. Saya ulang banyak kali lah. Ini saya nak ulang lagi sendiri. I made my mind up. I'm going to, the next car I want to buy is an electric car. I tak nak belilah kereta ICE. Memang I, I do review, I suka bawa ni semua. But realitinya, I've made up my mind. Cuma sekarang saya tak boleh beli pasal tak ada kereta yang saya mampu milik. So, apa yang saya lakukan ialah saya simpan kereta yang saya yang ada. Saya repair je lah. Saya maintain je apa yang ada. Sebab saya tengah simpan, kumpulkan uh, keupayaan untuk beli kereta elektrik. Saya tak nak beli yang mahal-mahal pun Cuma, yelah, kita kumpul lah sikit-sikit duit kan Bapa nak, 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 tak ada no rush to buy yang mahal-mahal Sekarang ni, kalau nak beli yang mahal mungkin boleh Tapi, but what's the point? So, kita nak beli yang, yang yang mampu milik, yang kecil, yang sesuai untuk keperluan kita Dia tengah tunggu kereta tu nak datang So, bila dia datang je, saya pun terus akan capai Dan dan saya tengok, ia ini akan mengurangkan kos kepada saya lah Kerana minyak, petrol saya gunakan setiap bulan 300-400 ringgit tak lagi Tapi kiraan saya kalau guna elektrik saya boleh gunakan perlukan RM150 ringgit saja worth of electricity itu itu assuming that I'm already in the second band dan saya akan naik sampai band keempat lah yang paling mahal untuk residential saya akan guna RM150 tapi kita kena ingat eh sebenarnya kita boleh minta meter lain meter satu lagi kat rumah kita ni minta 2 meter. 1 meter untuk kereta, 1 meter untuk rumah. Jadi kalau kita minta 2 meter, meter kedua tu untuk kereta, jadi meter kereta kita akan guna bateri murah dulu. Elektrik murah dulu. Masuk band kedua je. So, lebih less than RM150. Sebenarnya kalau you nak buat macam tu pun boleh. I think TNB tak ada masalah untuk you pasang... Uh, 2 uh, meter untuk satu unit rumah pasal mungkin dia kata ini untuk meter untuk certain application you nak separate kan you tak nak confuse kan so dia tak boleh halangkan you boleh minta meter pasang dua meter dalam satu rumah. Tak ada isu. So, you boleh minta dan pasangkan. Dan, sebab situ you punya ha, hak lah kan. I tak, sebenarnya, I tak tahu. Actually, actually I don't know what you can ask for 2 meters. But, I've seen orang buat rumah sewa kan. Dia pasang meter sampai 3, 4. Atau kita pergi tengok uh, bed and breakfast ataupun Airbnb. Satu unit rumah ada 3, 4 meter. Pasal dalam tu ada 3, 4 uh, unit dia pecahkan untuk sewa kan. So, Ha, so boleh nampaknya macam boleh lah so tak tahu apa what the the excuse will be ataupun what, apa condition yang perlu ada baru oh, dia akan bagi so itulah cerita saya kali ni lagi uh, industri elektrik kereta elektrik ni memang akan bergerak dengan begitu laju eh dan saya berharap syarikat-syarikat uh, lain akan cepat bergerak sekali lah dan kerana ini ini saya cakap Tesla ni dia lain benda yang lain kerana dia tunjuk apa yang dia nak buat eh dia tunjuk bateri teknologi dia Pasal dia tahu dia tak boleh buat semua ni Kalau dia nak pun dia tak mampu nak buat semua kereta untuk semua orang So demand for electric cars will pan up so badly that so, Soon enough All the other car company cakap Okay lah we give up lah We just take your technology And we'll build it because you already have the technology And then Barulah supply tu boleh meet up dengan demand Dan barulah kita nampak uh, Lebih banyak kereta mampu milik akan ada di jalan raya Dan ianya China akan menjadi leader lah one of the leaders because their government is insisting that syarikat-syarikat di di, di tanah membuat kereta elektrik. So memang demand tu tengah drop sikit sebab orang tak biasa tapi saya rasa Tesla akan menjadikan kereta elektrik tu lebih seksi di China dan apabila orang China ni dia memang fikir macam tu dia ikut uh, status eh. so bila kereta elektrik tu menjadi status dia orang semua akan nak kereta elektrik tak kira lah jenama apa they just want it to be electric satu because dia boleh masuk bandar tiap-tiap hari Bisa uh, so the restriction on movement and all that and restriction on number plate Ya, yeah, untuk elektrik senang dapat untuk IC susah dapat mahal number plate dia whatever cukai dia so ini semua akan berlaku lah so saya sangat berharap ini uh, benda ni berlaku dengan cepat saya nak tengok uh, berlakunya satu autonomous driving tu memang saya rasa sangat-sangat penting kerana satu, dia mengurangkan risiko kemalangan apabila semua kereta ada autonomous driving. It will reduce the risk uh, of accident. Tapi saya tak adalah kata semua orang kena gunakan. But I think that's one way to reduce the risk of accident and and it's unnecessary. Eh? So mungkin kita akan ada di mana setengah jalan saja kita dibenarkan memandu sendiri. Ini macam cerita minority report lah. Eh? The future seems to be is already upon us. Eh? Okey, sampai situ saja merepek saya hari ini. Kalau awak dah tengok sampai habis, saya ucapkan terima kasih. Kalau awak suka, tekan butang like. Kalau ada manfaat, kongsikan dengan kawan. Bandung Malaysia, kemarin yang berhemah. Kita jumpa lagi, insyaAllah.